Hot FM. Eh, masa kau pakai tudung tu, ramai orang, oh cantiknya Ru, sweetnya Ru, like very dia terbuka hati. Maknanya Ru dah jumpa Candy Crush. And you tengok I mean cincin. Nothing aneh minggu ini bersama dengan saya Sarah dan juga Ru Ramzul. Okay guys, hari ni kita tak ada tema. Sebab katanya tak suka tema-tema tu. Katanya benci, katanya meluat menyampah. Then we give you the normal one. Okay, because you tak like the concept kita berkarya tak you nak. You guys are so boring. Okay, so hari ni kita nak cerita pasal jenis-jenis perempuan yang mungkin korang patut elakkan daripada jadikan girlfriend. Maksudnya, ini adalah ciri-ciri perempuan gila. What? Yang pertama, okay, perempuan yang gedik. Okay. Kalau boleh dengan boyfriend kau nak berkepit 24 jam. Kau ingat jantan kau tu tak ada family ke no? Dan juga sejenis insecure dan jealous tak bertempat. Maksudnya, bila boyfriend dia tu kena bekerja dengan orang-orang di office, kena pergi naik kereta kapur. Yang lebih cantik. Yang lebih cantik ke? Kadang-kadang yang lebih tak cantik pun. Kena naik kereta sama-sama kerana tuntutan kerja. Kau jealous. Cemburu. Yeah. Tak payahlah cemburu ni. You nak kadang-kadang apa? Tengah team building. Lepas tu boyfriend kau kenalah team dengan orang lain sebab kau team lain. Dengan perempuan ni bekerjalah sama-sama. Kau jealous. Yang kedua adalah seorang wanita yang fake dan trying too hard untuk jadi orang lain. Maksudnya bila sebenarnya kita ni sebagai boyfriend lah, kita boyfriend. Wanita, kita pasangan, kita kenal lah. Kita ada. Kita kenal seseorang ni macam mana, tapi bila dia bersama dengan kita tu, dia jenis perempuan yang macam try nak jadi gedik, try nak jadi cantik, nak jadi orang lain. Dia tidak mencintai guys, diri dia. Oh, what? Tak perlu like that. Jadi fake ke, because you are beauty. You are beauty. You are beautiful just in your own way, yes. Macam Ru, ada setengah orang kata dia cantik. So, cantik tu objektif. Tak semua orang akan merasakan tak, aku memang tengok cermin sekarang, macam ternyata cantik. Subjektif ya, guys. Yang ketiga, aku rasa yang ni paling penting sekejap. Apa? Sebabnya, kalau muka kau cantik, tapi attitude kau zero, baik kau simbak asid je lah muka kau no. Jangan simbak asid kau pakai diri sendiri. Jaga-jagalah. Adab tu penting. Walaupun cantik, walaupun kaya, walaupun bijak pandai, tapi adab dan attitude tak ada buat apa, dek. Si eloknya kau tak payah hidup. Kecil-kecil, elok mati. Yang keempat adalah sejenis perempuan yang sentiasa pakai filter di social media. Kalau kau tengok gambar dia, sentiasa filter anjing. Kau tengok gambar dia, filter cantikkan muka. Camera, beautify camera all the time. Tak pernah tunjuk kulit dan wajah sebenar. Jangan jadikan girlfriend seorang wanita yang fake. Sebab nanti bila kau tengok muka depan-depan, sebenarnya menggerutu seperti katak yang kita pegang time team building. Okey, dan ciri-ciri yang terakhir adalah wanita seperti Ru. Elakkan daripada jadikan girlfriend. Oh, kau nak kata aku kasar? No. And then? Kau lah, Ru. Kau aku tak boleh dimiliki dan dicintai? Kau rasa tak layak, kan? Makanlah dia ni. Okeylah guys, itu je ciri-ciri wanita gila yang anda patut elakkan daripada menjadi girlfriend anda. Wanita macam kita orang ni lah yang paling normal. People like us. Dia actually tunggu aku pakai tudung je. Kalau aku pakai tudung, hang. Kau jangan berani nak komen-komen eh. Masa aku pakai tudung tu, ramai orang, oh cantiknya Ru, sweetnya Ru. Like very, dia terbuka hati. Maknanya Ru dah jumpa Candy Crush. And you tengok I mean cincin. Oh. So this means... Cincin lelaki dah. Hot FM.